¿Para qué le voy yo? Aquí. Dime eso. Ah, ni yo la guluki. Taru de no son. Achirawa, dime eso. Bolo rar. Oh no, es una rar. Rao. Saya tak dengar sangat tadi awak muah tadi. Apa? Saya tak dengar sangat awak muah tadi. Tak panjang pun. Panjang. Uish. Rasa baik awak tak ada boyfriend. Ya Ira, Haji F. Ah, ya awak. Siapa tu? Siapa? Siapa tu? Kenapa? Sorry. Bising lah dia. Kawan saya. Awak tolong sumbat mulut dia. Janganlah. Awak ni kawan saya tau. Awak sumbat je. Cepat. Eh, tak elok buat kawan saya macam tu. Biar dia cakap. Ada orang. Awak. Haa. Ah. Tutup mulut dia. Tak boleh. Boleh. Apa bang tidur ke? Awak dekat mana sekarang? Kat rumah. Oh, kat rumah. Maksudnya dekat mana? Selangor ke kat mana? Dekat Langor. Bila masa saya duduk Selangor. Tak, maksudnya itu contoh. Oh, kat Sarawak. Oh, tiba-tiba awak kat Sarawak, kenapa? They fly di Sarawak, bagi hati awak. Awak dah tira ke sekarang? Apa? Dah tira ke sekarang? Dah kurang dah. Saya dah jarang main PUBG. Apa? Sebab saya kadang-kadang saya bosan main PUBG sebab ada orang macam awak. Tak adalah, gurau. Janganlah. Pucuk saya balik. Janganlah. Janganlah, tak segeram dia. Nangis lah. Janganlah, gurau je. Sedih lah. Janganlah macam tu. Bos kau, mampus kau! Awak, awak tak sayang saya. Apa saya nak sayang awak? Sedangkan saya bukan boyfriend awak. Ha. Awak muah sikit. Saya tak boleh lah muah-muah ni. Bisik. Muah sikit. Saya tak boleh. Biar awak yang muah kat saya. Nak. Nak. Ya. Yeah. Sikit. Sikit apa? Ma. Tak boleh lah. Saya tak boleh. Kenapa? Macam tu. Saya tak boleh. Kenapa tak boleh?
Benda tu tak boleh. Naughty. Ni ke? Ya. Oi. Oi. Oh, tak. Aku apa? Takut your friend awak marah. Eh, dah lah. Saya tak cakap pasal-pasal girlfriend ni. Saya dah tak fikir dah pasal girlfriend dah. Malas lah. Saya fikir kita ayah dah. Biarlah saya banyak kawan perempuan. Dia single, yang penting ramai skandal. Rau. Awak tu? Huh? Awak 3, awak 4. Awak? Iya. Yeah. Kenapa awak muah tadi? Sebab... Sebab dah lama tak jumpa awak, rindu. Oh. Kalau... I love you. Hah? Apa? Ikan jenaha, ikan you. I love you. Apakah hak? Batuk-batuk, adakah hak? Nangis. Tak apa dah awak. Awak, orang dah azan lah. Minta tersimbang lagi. Awak tengok macam tu je? Tak, azan ni. Tapi, ada kata-kata terakhir yang awak nak cakap ke apa ke? Ha. Ikan gelama, ikan you. I love you. Kan kekek mak ilo-ilo. Tu kan dah sampai. Kan gelama mak ilai-ilai. Lagi? Awak, jap saya nak tanya. Awak nurse lagi ke? Ya, kenapa saya? Apa? Apa? Terus mula? Ya. Apa yang? Sayang. Yang? Oh. Apa? Gimana? Kenapa awak panggil saya sayang? Saja. Oh, contohlah. Empati. Contohlah kalau saya... Saya dah ada pasangan, kan? Awak suka saya ke? Tak dengar. Contohlah kalau saya dah ada pasangan kan, awak suka saya juga ke? Laki kan boleh kami umpai? Apa? Laki kan boleh kami umpai? Oh, jadi awak nak juga lah. Saya nak umpai. Oh, tapi awak memang nak chop macam tu ke?